Oh, eh, banyak nak cakap dengan kau. Jangan kasar, jangan apalah. Hai. Hari ni kita nak makeup Mina. Tapi sebelum itu, Hai. Hari ni kita nak makeup Mina yang macam Pontianak dong. Rambut dia. Rambut kembang kayak ini, kayak Pontianak. Jelek. Ya, tak cantik lah Dato. Sabar. Hari ini aku mau nunjukin kamu, teman-teman aku di Malaysia sama Indonesia. Ya. Macam mana mau makeup ini, muka baby ini kacukkan Bangla dengan Indonesia. Ya, macam mana cantik? Apa tengok, tidak? Cantik enggak? Jom kita tengok. Okey, kita ikat rambut dia. Kita nak tengok macam mana kecantikan dia. Manja. Jom kita tengok. Mina manja ke? Mina manja ke? Okey. So, kita nak gunakan makeup kita jenama yang branded. Yang kat atas meja kita ni, ini daripada makeup AS Legacy. Tengok ni makeup kita ni. Tengok makeup kita ni daripada AS Legacy. ASL lah tu. ASL ya, ASL. Makeupnya kat sini. So kita nak makeup look manja-manja. Yes. Dan bro makeup. Ni bro makeup yang banyak. Komplit. Murah. Jom kita nak makeup sekarang. Okey Mina, you nak jadi artis tak? Mina nak jadi artis. Nama siapa? Jadi model. Tak ambil abah pun. Tak kiss abah pun. Macam mana kiss? Oh, bagi dahi je. Bagi dahi je. Okey, jom. Kita dah start. Kepada anda, tolong sharekan video ni. Hadiah yang kita nak bagi hari ni bukan duit. Bukan, tapi Makeup. Tapi satu item je. Yeah. So, let's we start. Jom. Okey, tadi aku jadi makeup artist terkenal. Sabar dong. Tak sabar ini. Mina kenapa tak sabar? Mau cantik ya? Ya, jom. Okey, Mina tutup mata. Cium. Senyum. 1, 2, 3. Oh! Terpercik. Alap. Mina tome. Okey. Tome. Ini untuk bagi makeup tu cantik. Okey, jom. Lepas tu kita ambil. Sebabkan kita tak pakai zero open pause. Sebab ini barangan AS Legacy semua. Sebab kulit dia memang dah gebus. So kita taruh foundation ni terus. Okey, sebab kulit dia tak putih mana, saya gunakan foundation ni. Tengok abah sana. Okey, ni foundation dia. So kita nak bagi muka dia nampak. Kita ada bedak. Mina suka makeup. Siapa Mina bilang kena makeup? Bedak AS Legacy. So we start taruh dia punya bedak. So kulit dia pun tak putih mana. So kita taruh makeup jenis makeup dia memang suka makeup dia ni. Mina memang suka makeup. Sini. Bagilah dapat. Okey, kalau nak makeup share banyak-banyak, nanti kami akan pilih pemenang, okey? Tapi satu item je. Datuk jangan kasar-kasar tarik muka Mina tu. Aduh. Hei, banyak nak cakap dengan kau. Jangan kasar lah, jangan apalah. Emang apa sih gak boleh? Sombong amat. Mina tu anak siapa? Mina anak Datuk. Anak angkat saya. Tak pernah. Apa tanya? Datuk Malaysia tahu. Tapi saya anggap macam anak saya dah sendiri. Impact dia bagi mancung. Yeah. Dalam set ni, siapa nak beli, boleh beli dengan MOP kami ya. Ada shading, ada blusher, complete everything. Cuba pegangkan.
Takkan hidung dia kemek kot. Ni makeup ni guna as lengkap. Siapa nak join boleh WhatsApp nombor telefon yang tertera kat bawah. Ya nak cantik. Apa hal budak kecil dia tak makeup? Kecil lagi bahan kemi yang muka dia. Kesian budak tu. Kami terus akan padam. Kami tak akan biarkan muka dia macam tu. Kami hanya untuk konten sahaja. Cantik-cantik tak Mina? Komen sikit cantik ke tak Mina? Mina akan jadi artis. Mana Ajim nak tengok? Senyum, Mina. Senyum. Sekenya dia hari ini. Nyam. Mina. Mina tengok kawan Abah. Tengok kawan Abah. Wow. Cantik dia makeup. Kita selfie sikit jom. Ada cantik. Pink color juga. This is AS Legacy. Buat macam ni. Ini warna red ya kita pakai. Siapa yang jadi ejer boleh WhatsApp lah. Saya rasa kan orang-orang kacuk ke Pakistan ke Bangla ke memang cantik. Cantiknya Mina. Memang macam menyerlah. Walaupun mereka saya agak comot tapi sebab dia ni. Tapi orang kata dia orang apa? Dia bukan orang Malaysia. Dia bukan orang Malaysia. Later. Wah, cantik tak? Inilah hasilnya. Mina cantik-cantik. Sekarang ada kawan saya dekat YouTube. Inilah tutorial makeup saya iaitu Arabic makeup. Arabic. So korang boleh cuba kat bawah untuk kelihatan cantik. Mina tengoklah Mina. Mina dah cantik sombong dah. Dan juga bergaya. Bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih kawan-kawan kerana menonton channel TV Tanjak Laris. Makin lama lagi ramai orang subscribe. Kenapa? Sebab seronok sangat channel ni. Tapi saya merayu. Saya merayu sangat kat korang. Tolong tekan button subscribe kat bawah ni. Sebab apa? Sebab dia percuma. Tak kena bayar. Janji. Sumpah tak kena bayar. Percuma. Sebab satu button anda memberi semangat kepada saya untuk buat lagi banyak video. Jadi nak hargai korang. Pada anda yang menonton dan juga subscribe ni, saya nak bagi hadiah berupa iPhone ataupun bag Gucci. Saya punya bag yang saya pakai nak bagi secara percuma. Saya akan bagi sebulan satu kali. Tapi dengan cara kena tekan button subscribe dan komen setiap video saya. Abang Telanjak Laris Power. Video Abang Telanjak Laris Best. So, salah seorang pemenang saya akan umumkan pada setiap bulan. Terima kasih kepada kawan-kawan kerana support TV Telanjak Laris. Saya sayang korang. I love you. Bye-bye. Muah.